Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Hari ini kami akan membuat aktiviti CSR dengan memberikan roti sosej kepada kumpulan sasaran kami, iaitu pelajar-pelajar UPSI dan pengawal di Pondok Pintu Timur. Kami telah menggunakan RM108.10 daripada keuntungan perniagaan kami bagi menjalankan aktiviti CSR ini. Untuk menjalankan aktiviti CSR ini, kami telah mengagihkan tugas secara sama rata. Ada yang membeli barang, ada yang memasak dan ada yang membungkus. Aktiviti CSR ini telah dijalankan pada 17 hari bulan 5 2019, iaitu pada hari Jumaat. Kami telah berkumpul di hadapan bangunan e-learning tepat pada jam 5 petang bagi mengagihkan makanan, iaitu roti sosej, kepada pelajar UPSI dan juga pengawal. Today we will do a CSR program, which is we will distribute the food to the people around Pintu Timur. Tujuan kami mengagihkan makanan ini kepada pelajar UPSI dan pengawal adalah sebagai bekalan untuk berbuka puasa. Sepanjang aktiviti CSR ini dijalankan, kami mendapati kami mempunyai semangat kerjasama yang baik di antara sesama ahli kumpulan. CSR program. Alhamdulillah, sepanjang 30 minit aktiviti CSR ini dijalankan, kami telah berjaya mengedarkan makanan sebanyak 50 bungkus roti sosej kepada pelajar UPSI. Selamat buka. Selamat buka panjang umur. Doakan kami final. Terima kasih sebab kerja untuk kami semua. Terima kasih. Tepat pada jam 5.30 petang, maka berakhirlah sudah aktiviti CSR kumpulan kami. Alhamdulillah, kami berasa sangat gembira kerana dapat menyediakan sedikit bekalan berbuka puasa buat pelajar-pelajar UPSI dan pengawal.